Go. Okay. So kalau cerita pasal odd ratio, dia adalah berkait dengan case control. So case control anda bila anda kira odd ratio-nya adalah mempunyai nilai lebih daripada satu, maka kita akan mengatakan bahawa terdapatnya nilai risiko terhadap sesuatu makanan ataupun aspek yang kita kaji. Kalau odd ratio kita adalah bersama dengan satu, maknanya kita kata tidak ada association lah. Dan kalau kurang daripada satu, maka kita akan kata The lower odds tu adalah lebih kurang daripada risiko. Dengan kata lain, dia jadi juga protective effects. Ataupun dia jadi, bukan nak kata negative effect. Tapi maknanya, aa, macam seolah-olah lah. Kalau makan benda ni, aa, tak dapat sakit tu. Ibaratnya begitulah. Ibaratnya begitu eh. Okay, so kalau kita tengok, OR dengan RR ni adalah tidak sama. So kalau anda tengok, dia punya cara definasi eh, tengok. An OR of 1.2 means there is a 20% increase of the odds of the outcome with the given exposure. Okay, dia ada dua mazhab dekat sini eh. Mazhab paling senang awak nak faham adalah awak faham mazhab analytics. Yang saya faham pun saya faham mazhab analytics. Dia punya nal satu kan? So katakanlah awak dapat 1.8. Maksudnya ada excess risk of 80%. Faham? Ha, macam tu. So kalau awak punya macam awak punya tadi berapa? 5 kan? Eh? Ha, so kalau kawan kita tadi punya mula-mula nal dia satu. So dia dapat tadi 5. So maksudnya excess risk dia berapa? 400 peratus. Betul tak? Sebab null dia satu. Ah itu contoh dia eh? Kita nak menceritakan itu kan saya kata dia ada banyak mazhab. Mazhab paling senang yang nak faham adalah mazhab analytics. Dia cerita pada dasar satu itu adalah null, lebih daripada satu itu adalah lebihan odd yang menyebabkan sesuatu pada outcome dengan exposure. Dan ada lagi satu kalau kurang daripada satu pula. Contohnya awak dapat 0.8. Maknanya apa? Ini contoh 0.2. Means there is 80% decrease 80% kurang daripada exposure and outcome untuk menceritakan kisah yang awak punya cerita ni. Tadilah association ni berkenaan. So, itu mazhab pertama. Analytics punya mazhab. Kalau mazhab epidemiologi, senangnya. Kalau dia lebih ataupun lebih besar daripada satu, misalnya kata, maka dia adalah risiko. Dia adalah risiko. Cuma, mazhab epidemiologi melihat juga kepada statistically significant or not statistically significant. Maknanya, ianya secara lebih yang statistik. Signifikanlah lah ataupun dia lebih secara dia lebih-lebih gitu je ha, macam tu ingat tak saya pernah cerita dulu yang kita ada bandingkan antara male dengan female ha, male banyak ni female banyak ni oh kita nampak macam male lebih daripada female tapi sebenarnya tak statistically significant ha, itu yang dipanggil sebagai statistically significant eh ok ini contoh anda boleh nampak so apa benda cara nak kita interpret dia anda boleh baca lah kat sini eh ni saya tunjuk contoh lah ha, ni bila anda dapat contohnya empat apa maksud empat bagi uh, kejap kita tengok contoh eh RR can be interpret straight forward, OR cannot. Yes, this is true. RR risk rating ataupun risk ratio boleh diinterpret secara terus sebab RR akan menceritakan orang yang tak sakit kepada orang yang sakit. Dia ada causal relationship. Contoh eh RR of 3 mean the risk of outcome is increased threefold. Maknanya 3 ah pandai. Dengan memakan benda ni anda mendapat sakit ini adalah 3 kali ganda. Faham? Itu maksudnya RR. Anda pernah tengok tak dekat dalam uh, TV ataupun dekat dalam bas dia tulis menaiki kenderaan awam adalah berapa puluh kali ganda lebih selamat daripada kenderaan biasa. Pernah tengok? Tak pernah tengok eh? Pernah, pernah tengok. Pernah ada iklan tengok kan? Ah eh? ha, 27 kali tak silap saya. Ingat. So 27 tu adalah dikira pada nilai RR. 27 kali lebih selamat daripada menaiki kenderaan persendirian. Of course lah sebab sebab dia tengok kepada outcome-nya mati. Ataupun outcome-nya bas tu, bas accident memang tak banyak. Kereta accident memang banyak. Dia buat comparison macam tu. Tapi maknanya logiknya di situ. Ha, memang betul lah. 27 kali lebih selamat kan. Ha, tapi 27 kali juga lebih lembab lah. Betul? Hmm, contoh lain lah eh. Okay. But OR3 does not mean the risk of threefold. Rather than the odds is the threefold greater. Interpretation of OR must be in terms of odds. Ha, dengar baik-baik. Sebab itu bila awak cerita OR, dia bukan menceritakan mengenai tiga kali ganda. Dia menceritakan mempunyai tiga oats. Tahu oats? odds oat, oat apa maksud? Oat gan? Pandai. Ha, berapakah keodan? Eh, tak adalah keodan. Ha, berapakah keganjilan untuk dapat this particular risk? That's why dia punya ayat yang senang awak fahamlah. lah. Bila kata RR, dia memang cerita risk dia. Tapi bila kita kata OR, dia bukan risk. Tapi dia punya oat risk. Okay. Berapa OAT untuk dapat benda ni eh. So contohnya nanti anda boleh tengok lah. OR 2 as well. With rate of RR, or RR, RR. Really boleh similar. Okay. So apa yang nak ditunjukkan kat sini. Sekejap saya nak tengok contoh. Ada tak OR? OR punya contoh. Um, for the prediction. Well converted. Uh, not that it's very close to RR. But slightly compare. Okay. Itu dia punya cerita. Alright. So ini adalah contoh calculation. Untuk um, risk ratio. So calculation rate ratio ni saya rasa tak ada dekat dalam syllabus anda akan diajar untuk semester yang akan datang. So ini interpretation dia bagi risk uh, ratio kurang daripada 1. Ah uh, ini adalah contoh uh, risk ratio yang berkenaan lah. Oh, saya nak cerita ni teknikal ni. Saya ada kerisauan takut awak tak faham langsung semua yang saya cerita. So kesimpulan dia OR dengan RR tengok study design. Okey, tengok okay. study design eh. Ha. OR pakai untuk apa? Oh, R pakai untuk Encik Aizad. Okey, lagi. RR pun pakai untuk Encik Aizad juga. Eh. Okey, bagus. Apa dia? Ha, ah, case control study. Ha. Ah, RR adalah untuk risk risk ratio. Risk ratio, bukan risk relative. Ah, relative risk tu dalam kajian KPEB, eh, KPPP. Itu adalah menggunakan risk rating. Ah, ah, bagi kai, ah, bukan kai square, ah, CHRA. Itu cerita lain. Nanti kita belajar kemudian. Alright. Habis. So, mari kita teruskan penggunaan aplikasi yang dipanggil sebagai... Uh, pi Info. Ready? Untuk tujuan penyeragaman bagi perbincangan kita pada pagi ini, maka saya akan menggunakan satu data yang sama seperti tuan-tuan dan perempuan semua, iaitu data kolera. Uh, Apa dia? Kolera. Kolera, eh? kolera. Ah, so, anda boleh pergi kepada yang pertama, namanya Visual Dashboard. Pergi kepada Visual Dashboard, maka tuan-tuan dan perempuan akan diberi satu interface seperti berikut. Then, the next step yang tuan-tuan dan perempuan kena lakukan adalah mengambil data yang berkenaan. Select a data source now. So what you have to do is just click this button And then please uh, relocate Or please identify where is the locations of your um, sample So anda boleh gunakan data kamu sendiri Tapi dalam kes ni saya gunakan data kolera yang sedia ada dalam epi info lah Untuk tujuan penyeragaman dan uh, kenyenangan saya Bagi membuat explanation ini kepada tuan-tuan dan perempuan semua So saya tekan ok Dia akan tulis processing And then processing finish So everything is loaded and waiting to be analyzed again and again and again and again. Dah. Dah belum? Siapa ada problem logic? So, selepas proses finish, maka kita ada beberapa menu. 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 Menu ni menu lah. Ada option. Option ni adalah di mana analisis yang anda anda lakukan. Eh. Anda boleh pilih dengan cara mengelik. Excuse me. Meng <laughs> dengan menekan butang yang berkenaan. Ataupun anda boleh tekan right click. Anda tekan right click, ya, menu pun akan keluar. Menu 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 akan keluar So anda boleh buat analisis data dengan cara Meng-right click lah kemudian sebelah kanan tu adalah refresh Sebelah kanan lagi adalah set data source Where you want to uh, relocate Navigate and find out about your data Where is your data is being located eh Kemudian you ada open adalah untuk you open Existing blank canvas ataupun available Canvas that already being created for you So in this case please go there and Open a canvas named as cholera huh? Ran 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 shama, ran shama. Huh? Kemudian anda buka, kemudian dia akan keluar satu report lah. Basically, this uh, report is actually a loaded report uh, that are already being created for you. So, this is the example of the analysis data using the epi-info uh, for the purpose of understanding the epidemiological conditions inside your workspaces. Okay? Ni contoh, tengok ni epidemiological curve. Uh, that's why saya nak semua sekali, tuan-tuan dan perempuan sekalian, apabila anda telah habis kuliah saya lagi ni, Ah ha, balik ni nanti tolong tengok. Mungkin saya tak sempat nak tunjuk lah kejap lagi ni. Cara-cara nak menggunakan app, uh, apa nama? Epic Curve dalam uh, Excel. Anda tengok sendiri dalam saya punya uh, YouTube channel lah. Eh. Tapi nak tunjuk dalam Epic Info pun boleh. Anda boleh pakai. Ini ah, contoh Epic Curve. So apa tujuan Epic Curve ni? So, Mengenal pasti. pasti apa? perjalanan kes eh maknanya kes tu berjalan daripada mana ke mana bagus satu cadangan yang kurang kurang tepat tapi betul lagi masa okey lagi saya tak dapat lagi jawapan yang betul ni bilangan kes ya betul itu adalah benar lagi statistik itu adalah jawapan yang paling uh, sedap sekali saya dengar hmm lagi apa dah? Okey, epidemiological curve. Dengar baik-baik eh, tuan-tuan dan puan-puan uh, dan tuan-tuan dan puan-puan sekalian, pernah belajar ke tidak epidemiological curve ni? No, no is isn't ke? No is is. No, it's a. no it's yes. I already study. No. No eh, nothing <laughs> nothing to do, epidemiological curve. Okey. Okey. Uh, epidemiological curve ini adalah satu graf ataupun satu graphical evidence yang digunakan untuk membuat tabulasi kepada frequency of the uh, cases lah ataupun number of cases tujuan dia adalah tidak lain tidak bukan adalah untuk melihat keluk epidemik lah. Apa nama epidemiologi curve lah dia panggil eh. Epidemiologi curve ni dia utamanya paling penting adalah sebenarnya kita nak tahu index case. Index case ni adalah case mula. Siapakah yang mula-mula introduce this thing. So index case kita contoh macam kat sini adalah yang ini. Ni adalah index case kita. Pada 6 Mei 2001. So index case ini sangat crucial. Especially if you want to know whether this particular outbreak or this particular health condition Is actually a origin or it's not from here? It's from the other parties or from other countries, and then it's being imported into our country. Uh, this is what happened to our country, lah. Frequently, we are being noted by a few kind of disease that already not being uh, in the system for the past few years. Suddenly, it's emerge. Suddenly, it's appear back into our system. What happened? What happened actually? So, sekarang ni tuan-tuan dan perempuan, tujuan Epidemiological Curve ni sebenarnya selain daripada nak tahu index case seperti yang saya maklumkan tadi, anda juga nak tahu dia punya possibility of the highest infection period. Kenapa? Possibility of the highest infection period may suggest to you the incubation period lah. Uh, sorry, sorry. Uh, possibility of the incubation period based on the highest number of the reported cases. Haa, uh, maknanya macam ni. Tentang kalau ini pada 6 hari bulan. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ini index case. Case yang pertama. Yang mula-mula dinotify contohnya. So, kita tahu bahawa index case ni adalah pembunca lah. Okay. Kemudian, kita ingat dia mungkin isolated cases lah. Kemudian dalam 13 hari bulan ada lagi 6 case. Kemudian diikuti dengan case yang berikutnya. Yang ini kita nampak dia macam uh, tak berapa clear lah. Bila dia punya kelop uh, epidemik yang utama. Tujuan dia sebenarnya kita tahu keluk epidemik ni, tapi ini kolera kan. Kolera ni biasanya kita tak buat by day. Kita akan buat by by masa. Sebab kolera ni sangat cepat. Dalam masa 24 jam ke 48 jam, anda dah boleh nampak dia punya efek. So, kalau kita nak tukar, sebenarnya kita tukar dia kepada dalam bentuk masa. Kepada dalam bentuk jam. Baru kita nampak siapa kadar serangan yang paling tinggi tu. Then, kita boleh hypothesis based on that duration. Sebab kita tahu, secara teori, Uh, cholera 24 ke 48 jam So we are going to expect What kind of the agent Itu sebab kita buat keluar epidemik ni Kita nak tahu apakah agent penyakit Kalau kata dalam 14 hari kita tahu Ini adalah contoh denggi Betul tak? Tiba-tiba naik peak Oh ni adalah mungkin denggi Sebab denggi dia punya incubation period adalah 14 hari Kalau 10 hari Mungkin COVID betul tak? Eh? COVID adalah lebih kurang dalam 10 ke 14 hari Betul? Itu sebab anda kena tahu incubation period Bukan main Hentam sajalah ya, cuma 14 hari. Okey, 14 hari lah. Apa makna 14 hari pun tak tahu. Ha, incubation period. So, incubation period pada epidemiological curve, kita akan dapat that info adalah apabila kita melihat peak yang utama. Ha, so, ni contoh peak yang utama. Ni contoh peak yang utama jugalah. Okey, kemudian kita boleh tengok dekat bawah ni ada cross tabulation table. Boleh nampak kan? Ada banyak cross tabulation table dekat sini. Cross tabulation table uh, mengenai uh, hamato. Hamato ni apa? Ini mungkin tomato kot. Tomato dengan uh, eel. Ha. Ini apa benda ni? Diarrhea. Diarrhea dengan il. Kita boleh tengok lah. Okey, habis kat sini. Ini contoh canvas lah. Ini saya nak tunjuk contoh canvas je kan? Okey, tanpa buang masa lagi, mari kita buat sendiri kita punya. Tutup balik semula, buka balik. Tutup balik, buka balik. Anda punya data. Sekarang ni kita nak cuba buat analisis sendiri-sendiri. Saya akan ajar anda satu contoh. Kemudian anda cuba buat lagi satu contoh. Kemudian habis. Itu saja. Hari Senin kita belajar cara guna software yang lain pula. Ha, Okey. So, cara anda nak buat report adalah seperti yang canvas tadi. Okay? So, mari kita buat analisis sama-sama. Eh. Itu tadi open. Kemudian save, save lah. Kemudian sebelah kanan ni adalah variable. Sebelah kanan sekali adalah filter. Selesai. Faham tak? Eh? Faham tak? Dah buka balik. Okay. Saya, saya sebenarnya nak tunjuk menu ni. Menu dah tahu lah. Dah tahu eh menu-menu ni apa nak buat. Okay, save, save lah. Save as adalah save as. Variable adalah nak tengok variable kita lah. So, sebelah kanan dan kiri ni ada dua panning. Panning Uh, additional window ni panggil panning lah kita boleh pan dia uh, panning kan dia kanan kiri dia kita boleh buka lah Okay, so now macam mana kita nak buat analisis kita boleh right click okay, right click kita akan pergi yang pertama kita panggil sebagai add analysis gadget kita panggil sebagai rates rates eh line listing ni tak lain tak bukan sekadar nak tahu je lah apa benda data yang ada eh so anda boleh klik line listing dulu lah anda dah klik dah anda klik apa ke anda pun tak tahu dah klik mana. Sebab Encik Aizat cakap kejap klik ni, kejap klik mana. Anda dah klik belum? Anda tak klik apa-apa lagi? Okey. Mula-mula right click. Lepas right click pergi kepada add analysis gadget. Kemudian anda try tekan line listing. Kita buat salah satu, satu. Dah tekan line listing? Okey. Anda boleh tekan line listing ni sebagai contoh name. Kemudian anda boleh tekan dekat sini sebagai contoh age. anda boleh tekan control lah. So dia akan select, dia akan select. So bila anda tekan control dan pilih, dia akan select lah satu-satu. Sec. Ha, lepas tu anda boleh try tekan apa? Pit water. Ha, lepas tu wash dan anda boleh tekan OK. Ha, so dia akan keluar macam ni. Nampak? They are some row were not display due to the gadget setting. Show top 50 row only. So kita ada yang tak ditunjukkan lah sebab setting dia adalah untuk 50 je kan. Ini ha, contoh. Okay. So ini adalah line listing. Okay. Tutup line listing ni. Padam. Ha, line listing ni sebenarnya sesuai untuk kita menjelaskan ada berapa banyak case, ada berapa banyak index case, bila, tarikh dan sebagainya. Secara umum lah, deskriptif. Kemudian kita akan buat lagi satu deskriptif statistik menggunakan rates. Add analysis gadget, kemudian pergi kepada rates. Add analysis gadget, pergi kepada rates. Dah pergi dah kepada rates? Tekan rates tu. Apabila tuan-tuan dan perempuan dah tekan rates tu, pergi dekat define rates. Ah ha, ni rates, kita nak tengok kadar lah kadar apa dengan apa. So, kita boleh agregatkan data itu daripada count of what? Let's say kita nak tengok count of diarrhea. So, kita boleh tengok count of diarrhea per, per apa? Per count of diarrhea juga, misal kata. Eh, count of diarrhea. Per count of diarrhea. Okay, per count of ill lah, misal kata. Ill ni adalah Q8. Ha, ni contoh. Maknanya, diarrhea over the ill. Faham tak? Ha, sebab dalam ni dia ada soalan diarrhea, dia ada soalan il. Dan kalau anda tak sure apakah soalan itu dan apakah variable itu, maka buat perkara begini. Pergi kepada create form, open anda punya uh, project tadi. Anda open. So dalam this case, saya open balik project saya yang namanya kolera ni tadi. So dia akan ada beberapa pages, betul tak? So daripada pages tu saya akan tengok variable name berkenaan. Contohlah macam ni il ni saya tak tahu ni variable apa. Saya klik pada il, saya right click dan tengok properties. So saya tahu dia adalah jenis yes no. Dan bawah ni dia ada tulis field name dia Q8 ILL. Faham? Il. Nah, itu cara dia bila anda nak tahu. Bila anda nak gunakan semua bahan-bahan yang sedia ada dekat dalam komputer ni, silakan. Anda boleh pakai template ni, ubah suai sikit jadi anda punya. No problemo. Cuma anda perlu tahu apa benda dia tu dimaksudkan eh. So anda boleh tekan OK. So apa jadi? Dia bagi 100 peratus. Ini ha, ni mungkin tak betul lah cara dia ni. Ha, Okey, tak apa. Padam. Kita nak tahu je. Ni rates, kadar. Okey, ini yang anda kena tahu dan betul. Iaitu uh, kita pergi kepada Add Analysis Gadget, frequency. Ini ha, ni frequency sangat basic. Anda mesti tahu frequency of what. Okey, contoh dalam kes ni, saya dah tengok tadi, saya nak tengok ill or not ill tu berapa orang. So, saya pergi kepada Q8ILL. Q8ILL di bawah sekali, kemudian saya boleh tekan OK Apa dia? Ha, tapi jangan tekan dulu. Ada yang dah tekan. Ha, bila ada yang dah astaga tu tadi, pergi balik kepada gambar gear. Ni gambar gear ni. Tekan balik gear ni untuk masuk balik dalam setting. Dah masuk balik. Okey, pergi ke bawah ini. Namanya grouping and sorting. Nama pun grouping and sorting. Apa maksud grouping? Okay. Mengkumpulankan dia. Apa maksud sorting? menyusun nun menyusunkan dia macam itulah okey kemudian bawah ni kita ada display display uh, display ni adalah untuk kita layout kan kita punya output kemudian bawah sekali kita ada data filter data filter ni mungkin kita nak ambil bagi sesuatu certain age group Certain group dan lain-lain so untuk itu kita abaikan kita fokuskan variable kita hanya dan hanya jika yang saya masukkan tadi iaitu q8ill dah Tekan YOK. Okay. So, dia akan keluar macam inilah. Berapa orang yang ill? 33. Berapa orang yang not ill? 33 juga. So, katakan tuan-tuan dan perempuan nak tahu. Berapa orang yang ill di kalangan lelaki? Berapa orang yang ill di kalangan perempuan? Maka, tuan-tuan dan perempuan boleh pergi kepada... Kepada open gadget ni balik semula. Tekan group. Ha. Group ini, anda pilihlah group yang namanya... Jantina. So katakan anda tak tahu jantina. Pergi balik kat sini tengok seg ni. Seg ni tulis apa? Ha, male. Right click. Properties. Dia tulis sini. Common, common legal. Common legal adalah seg. Nama dia Q3SEX. Seg. Seg ni adalah jantina lah. So anda klik kepada code SEX -E ni dia ada dua code lah. Sama ada male ataupun female. Code legal. So itu cara nak tengok. Ha, so anda pergi pada SEX ni. Q3 nak cakap saya tak berapa suka perkataan SEX ni. Saya suka cakap gender. Eh? So anda tengok kat sini kita ada dua frekuensi. Satu dipanggil sebagai il for the female and then il for the male. So dia dah bagikan dah male dengan female. Nampak? Nampak kan? Dah siap? Maka tuan-tuan dan perempuan boleh uh, collapse kan dia dan tekan butang save as. So anda save as kan anda punya canvas. So macam case saya ni. Saya save as kan dalam saya punya canvas lah. Saya dah namakan dia sebagai my canvas. So my canvas ni akan menjadi anda punya out. Out apa? Outcome ataupun output yang tuan-tuan dan -tuan akan buat report. Okay. Sebab so, nanti tuan-tuan dan -tuan akan right click dan pergi kepada send output to Microsoft Excel ataupun Word. Nanti saya akan demo dengan sekejap lagi macam mana kalau bentuk dia dalam bentuk Excel. Nanti report anda siap lah. Basically anda bukan buat report macam PP. Macam PP kena buat satu-satu. Ada chapter, ada introduction. Untuk API Info ni simple je. Basically analisis yang anda buat, anda terus buat interpretasi pada analisis anda tu komen terus kat situ eh. Okey, dah siap dah? Okey, ini adalah contoh kita tengok jantina secara deskriptif. So anda pun tahu dan anda pun dah belajar tadi bahawa bila kita buat deskriptif statistik menggunakan female dengan male dan juga ill and not ill ni tadi, kita hanya nak tahu dari segi dia punya description. Kita hanya nak tahu dia punya jenis hypothesis generation. So we might want to investigate more. We want to know whether this gender are influencing the possibility to get ill or not ill among male and female. Correct or not? Therefore, we generate an hypothesis. So, what is our hypothesis? There is no significant association between male or female, which is the gender, and also the outcome of the disease. Correct or not? And then we have the alternative hypothesis whereby we say that there is a significant association between the gender and outcome of disease. So, kita nak buat benda tu, kita boleh pakai apa yang dipanggil tadi, 2 by 2 by N. Betul? So, right click. Pergi kepada at analysis gadget ambil m kali dengan n iaitu 2 by 2 table klik dah klik dah so dia ada dua exposure dengan outcome variable so you might want to consider your exposure uh, according to what i said just now which is the q3 sex iaitu anda punya gender kemudian anda pergi kepada outcome variable which is consider q8 ill iaitu il so our hypothesis are going to be like this we want to know whether the male or female are influencing the probability, the chances of those who are healing or not healing. Ha? Eh? Healing or not healing, ada eh? gaya tu. Sakit ataupun tak sakit lah. Alright, kemudian anda boleh pergi kepada 2 by 2 value mapping. Di dalam 2 by 2 value mapping, you can you can You can map those values with according to the yes value or no values. According to the values that you already being indicated inside your system. Eh. Kita abaikan dulu. Okay, kita ada ratio dan sebagainya. Kemudian kita boleh tekan OK. Bila anda tekan OK, cross tabulation table ini keluar. Pop up macam tu. Kerbu. Ha, dia akan keluar dan dia akan bagi anda bacaan. So anda tengok di situ. Oh, ratio dia berapa nilai dia? Sa? Satu. Uncorrected chi square dia. Kosong. So kalau kita tengok two, two tail dia adalah bersamaan dengan 1.00. Lebih besar daripada alpha. Therefore we fail to reject the null hypothesis. There is no association. There is no association. That means male or female regardless of your gender you have the chance you get the equal chance. To be ill or not ill in this case, correct or not? Okay, okay. so that is not the factor. Therefore, I'm going to delete because there is not a factor. So now I'm asking you, I'm asking your good self, please do that now. I give you five minutes. You try to investigate and explore what kind of risk factor that might be associated with the certain outcome. You can. Choose whether the symptom and risk factor. You can choose whether the risk factor and also the ill. Or you can choose with the symptom lah. Please do it now. We are going to discuss that one later on. Lupa nak record. Eh? Hmm. Saya ulang balik semula. So, cara dia yang pertama adalah right click. Kemudian pergi kepada analysis gadget. 2 by 2 table. Kemudian saya ambil exposure. Kalau anda tak sure apakah exposure dia. Boleh pergi kepada create form. Ambil open project, buka project tu tengok apa dia punya exposure. So exposure ni of course lah dia adalah risk factors. This is are the risk factors that may influence the disease outcome at that particular community. So in this case, I'm going to find out the risk factors with regard to the what kind of the water being used at that particular household. So we have two options whether we want to choose the lake or the river. Correct or not? So this is what being reported by our respondent. And therefore, I'm already understand that the first outcome here, sorry, the first exposure here will be the uh, lake or river. But, uh, but never, but ni tetapi bukan punggung, eh. But we not sure what kind of the name for that variables. Therefore, anda mesti tengok dulu nama dia. So cara dia, pergi dekat borang tu, right click, pergi kat properties. Anda akan nampak ni, dia ada tulis sini, field name. If you can zoom here, I cannot zoom. If I zoom also you cannot see it. But if you can see it, you can see the name is Q58 Water. Q58 Water is the name of that particular field that talk about the where does the household get its water? Okay. And then I have the specification. Under this personal specification, I also notice that there is a question with regard to the health conditions of the patients whether there is a ill or there is no ill or we can also look at the illnesses at their symptoms of illness whether they have a fever or they have no fever have, uh, whether they have a diarrhea or they don't have a diarrhea let's say you want to know about the vomitings you can right click on the properties and then you can see q11 vomits are actually a check talking about a vomiting symptoms correct or not Okay, then you have to go back to your root of analysis, which is the ad analysis gadget, two by two tables, and then find the exposure. Just now I'm talking about the Q58, which is I'm talking about the water, and then the outcome variables I'm going to investigate about the Q8ILL, and therefore I'm going to hit the OK button. After clicking the OK button, then we can see here water, lake or river based on the yes or no for that particular response. Okay. Do not put here water and then put here also water. Cannot. Or put here water and then put here another independent variables or risk factor. No, that is not correct. You must understand, exposure is the risk factor. Risiko. Betul tak? Outcome is the kesan kesihatan. Health effects. So, based on this, kita tengok... odd ratio dia adalah 1.3... ...low adalah 0.2... ...dan bila kita tengok nilai chi value dia... ...0.1598... ...dan juga p value is 0.698... ...there is a significant association... ...or there is no significant association... ...at the conclusion of this particular thing. What do you think about this? Yes, the answer will be... ...there is no significant association. And remember, if you can see here... Automatically the computer make something alert in front of your eyes which is they say that an expected cell count is less than 5 chi square may not be valid therefore you might want to recheck back whether you can use or you cannot use the chi square you see here nampak tak ada 3 ada 4 cuba anda kira dia punya observation dan juga cuba anda kira dia punya expectation mana-mana expectation yang less than 5 kurang daripada 5 maka dia dikira sebagai tidak valid and therefore you have to use another statistical approach or indices in this case we call it as a fisher exact eh dan tapi kesimpulan dia still samalah iaitu tidak ada significant association faham tak faham eh okey saya tunjukkan yang saya punya contoh sebab saya tengok awak Dr. Kial Kial pilih tadi yang guys sebelah sana alhamdulillah okey yang belakang pun okey cuma tolong buat dengan betul pada data kamu ini contoh saya yang tunjuk pada data yang semua akan sama. So dalam this case contohnya saya akan ambil yang food. Contoh kan kalau kita tengok sini dia ada tulis sini sebagai food eaten. Food eaten means what? Because the food question is actually a checkbox. If you go here, you find a risk factor on the page number 3. They indicate a very specific conditions that are talking about the food condition. Okay? You go to the properties over here and then you can see the hot hot matuke. Hot matuke is under this one a checkbox and then you can uh, also identify that this one is actually a food eaten eh? so this food eaten is my exposure and then i'm going to click this one the outcome variable so in this case i'm going to choose also the q8 which is my illness whether you are ill or you are not ill then i'm going to hit the okay button okay this is the example if you run it together together in a robust manner so you can have all the selected cross tabulation based on the exposure and outcome together get the in front of your ass in front of your ass pula in front of your eyes okay <laughs> salah organ minta maaf eh okay so you can see here salad salad is something to do with ratio 1 and then you can have uh, a lot of things lah uh, cuma saya perlu bagi anda peringatan seperti mana yang semua tahu risk ratio memang mencerita pasal probability of the risk to get into contact of that disease. Okay, whereby the odd ratio is not like that. Eh, is the how many times of the odd to get that disease. Okay. Ah, ha, alright. So kita tengok kat sini kita tengok ha, mana mana odd ratio yang lebih daripada satu. Okay, contoh yang macam ni lah sugar. So you can see here sugar. Ne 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 ne. Na, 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 Okay, kita dapati bahawa uncorrected version dia adalah 0.32 Adakah ianya statistically significant or not? Sugar and illness. The answer is not because why? Because the uncorrected chi square is 3.27. As you know, when we learn the chi square before, have you remember about this or you not remember? If you do the 2 by 2 table using a chi square, then your alpha at 0.05 level of significant, you are going to get your margin of sorry your critical region will be 3.841. Then your value of chi square just now that we calculated is what? Dan kira yang kita kira sekarang ni is 0.07 or 3.27. So 3.27 ni berada di dalam ataupun berada di luar. Jawapan dia, dia berada di luar kan? Ni 3.8, 3.2 kat sini lah. Betul? Ini adalah kawasan gagal pandai. So samalah juga dengan nilai yang kita dapat itu pada nilai P di mana nilai p tuan-tuan dan puan adalah 0.07 di mana ia menunjukkan nilai yang lebih besar atau kurang daripada more than or less than pandai lah kau less than tengok balik ha ah, pandai more than alpha and therefore we reject or fail to reject the null hypothesis very good if you fail to reject the null hypothesis then what is your conclusion there is nothing to conclude because Chaizat will conclude it for us mana boleh? Kena bagi tahu lah. There is no very good. There is no significant association between the intake of the sugar and also the illness. Okay. Ha. Ah. So itulah kisah dia ya. Yeah? So tuan-tuan dan puan-puan, hadirin ah, hadirat yang saya kasih sekalian, so kita dah sampai ke penghujung rancangan. So anda akan membuat benda ini seperti mana yang anda lihat tadi. Iaitu di dalam contoh yang ada di dalam um, canvas yang anda buka ni tadilah ha, Ini adalah contoh untuk Epi Info Next week hari Senin saya akan tunjukkan kepada tuan-tuan dan perempuan pula Cara-cara nak menganalisis menggunakan optional software Mungkin saya cerita sikit lagi pasal Epi Info juga Kemudian kita cerita pasal additional software seperti SPSS dan juga Jamovi dan sebagainya Kerana itu anda akan tengok nanti lebih senang, lebih mudah Dan untuk menganalisis lagi satu anda punya Google Drive tu Okay So contoh yang macam ini kan Anda dah buat nanti Katakanlah macam Ini yang uh, Yang canvas yang sedia ada Yang canvas anda buat tadi Lain kan Katakanlah inilah Anda punya outcome nanti Anda right click Dekat sini dia akan ada Tulis send output to Saya dah try tadi Saya pergi kepada word Dia jadi macam tak berapa comel So saya cadangkan Tuan-tuan dan -tuan, perempuan Buka dalam bentuk Excel lah Tapi terpulang Sebab um, The choice is yours Because you are the investigator Of your own data And then you have to analyze it and then give the interpretation based on the results that being uh, calculated and compute within the statistical package eh? contoh macam ni anda dah analyze ni and then anda boleh comment, lah kat sini what is the comment each of the tables remember if you are conducting any epidemiological study you have the responsibility to advise what kind of possible um apa nama ni source of the disease lah. Ha, macam ni kita boleh nampak lah source dia apa benda. Ha, so kita boleh nampak yes or no on the cholera. Anda kena letak comment lah. Ha, tu tolong highlight kan. Ha, dengan menggunakan color yang sesuai eh. curve dan lain-lain. So ini contoh dia. Apabila